Dalam setiap detik kecemasan sebenarnya ada satu perlumbaan yang kita tak nampak. Satu perlumbaan melawan masa untuk menarik seseorang kembali dari ambang maut. Inilah dia dunia sokongan hayat lanjutan. Pernah tak anda terfikir apa sebenarnya yang memisahkan satu degupan jantung dengan kesunyian abadi? Jom kita cuba fahamkan sains di sebalik saat-saat yang sangat genting ni. Okey, pertama sekali, henti jantung ni. Dia bukan serangan jantung tau. Benda ni sebenarnya masalah elektrikal. Tiba-tiba je jantung tu berhenti mengepam. Bila itu jadi, darah tak sampai ke otak dan organ-organ penting yang lain. Dan percayalah, setiap saat memang sangat-sangat berharga. Baiklah, jom kita mulakan. Sebelum kita cerita pasal alatan canggih, kita kena faham asas dia dulu. Sokongan Hayat Asas atau BLS. Anggap je ni macam barisan pertahanan pertama. Sesiapa pun boleh mulakan tindakan ni dan tujuannya satu je, untuk beli masa yang sangat-sangat kritikal. Dan langkah-langkah ni dia bukan sekadar satu senarai semak tahu. Semuanya ikut urutan yang sistematik. Setiap langkah, daripada pastikan kawasan tu selamat, buka laluan pernafasan, sampailah mula buat tekanan dada, semuanya direka khas untuk pastikan oksigen dan darah terus berjalan, sampailah bantuan pakar tiba. Kiranya, BLS ni macam jambatan yang menghubungkan antara saat seseorang tu rebah dengan peluang untuk dia pulih. Okey, dah faham asasnya kan? Sekarang kita naik satu tingkat lagi. Kita beralih ke pendekatan yang lebih mendalam. Kalau BLS tadi tujuannya untuk bagi sokongan, sokongan hayat lanjutan atau ALS ni pula tujuannya untuk cari dan rawat punca masalah sebenar. Jadi nampak tak perbezaan fokus dia kat sini? BLS ni kita boleh umpamakan macam kita pastikan enjin kereta tak kehabisan minyak. Kita cuma nak pastikan dia terus hidup. Tapi ALS Ha, yang ni dah macam mekanik yang cuba baiki enjin tu sendiri. Pasukan perubatan bukan lagi setakat nak bagi pesakit tu hidup, tapi mereka aktif menyiasat kenapa jantung tu berhenti. Dan macam mana diorang buat siasatan tu? Inilah dia senarai suspek utama mereka dikenali sebagai 5H dan 5T. Senarai ini macam satu senarai semak diagnostik yang pasukan kena selesaikan dalam masa berapa minit je. Adakah pesakit ni kurang oksigen? Ada pendarahan dalaman ke? Atau mungkin sebab racun? Semua kemungkinan ni kena disiasat sepantas kilat. Dalam keadaan kelam kabut macam ni, keputusan yang paling penting sekali sebenarnya bergantung pada satu benda je. Isyarat elektrik jantung pasukan kena pandai baca dan tafsir cerita yang dipaparkan pada monitor ECG itu. Dan ini membawa kita kepada soalan yang paling-paling kritikal dalam bilik tu. Sebab jawapan kepada soalan ni akan menentukan segala-galanya lepas tu. Kena ingat, bukan semua keadaan jantung yang terhenti tu sama. Jom kita tengok beza utama dia. Satu, kita ada fibrilasi ventrikel atau VF. Bayangkan macam satu orkestra tapi tak ada konduktor. Semua main ikut suka hati. Penuh dengan aktiviti elektrik tapi semuanya kucar kacik, tak teratur. Lepas tu, kita ada asistol. Yang ni pula sunyi sepi, langsung tak ada aktiviti elektrik. Jadi, macam mana kita nak kejutkan sesuatu yang dah memang senyap kan? Ha, kat sinilah selalu orang salah faham, terutamanya sebab tengok dalam filem. Defibrillator ni sebenarnya bukan untuk start balik jantung yang dah flatline tau. Tak, bukan macam tu. Sebaliknya, alat ni hantar satu renjatan elektrik yang kuat untuk hentikan kekacauan dalam VF tadi. Cuba bayangkan dia macam butang reset, bukan butang power. Tujuannya untuk bagi peluang pada perentak semula jadi jantung tu untuk ambil alih semula. Okey, fikirkan macam ni. Masa CPR dibuat, aliran darah dalam badan tu sebenarnya sangat sikit. Jadi, di sinilah adrenalin main peranan. Adrenalin ni bertindak macam pengawal trafik yang pandai. Dia akan buat vasokonstriksi, maksudnya dia akan cerutkan saluran darah kat seluruh badan. Bayangkan, kita picit hose pipe supaya air dia terpancut lagi kuat. Ha, macam itulah. Tujuannya supaya saki baki darah yang ada tu dipaksa untuk pergi ke dua tempat paling penting, otak dan jantung. Tapi ubat dan defibrilator ni semua hanyalah alatan. Nak faham macam mana semua ni betul-betul berfungsi, kita kena tengok nadi sebenar di sebalik kejayaan resusitasi iaitu pasukan. Sekumpulan manusia yang bekerja di bawah tekanan yang bukan biasa-biasa. Ada satu petikan daripada manual latihan yang saya rasa sangat tepat dan merumuskan segalanya. Dalam bilik resusitasi, tak ada ruang langsung untuk ego. Cuma ada satu matlamat dan matlamat tu perlukan kerjasama yang seratus peratus. Kejayaan semua ini bergantung pada komunikasi yang jelas dan peranan yang dah ditetapkan. Semua orang tahu apa kerja dia, siapa yang buat tekanan dada, siapa uruskan saluran nafas, siapa sediakan ubat. Mereka guna satu sistem komunikasi gelung tertutup Maksudnya, setiap arahan yang diberi akan diulang balik untuk pastikan ia didengar, difaham dan akan dilaksanakan. Nampak macam kelam kabut, tapi sebenarnya ia umpama satu tarian yang tersusun rapi. Baiklah, katakanlah pasukan tu berjaya. Jantung pesakit mula berdegup balik. Adakah ceritanya dah habis kat situ? Jawapannya, belum lagi. Sebenarnya, satu lagi perjuangan baru je bermula. Bila jantung berdegup semula, kita panggil keadaan ni ROSC. Ini satu kemenangan besar, memang tak dinafikan. Tapi badan pesakit tu baru je lalui satu kejutan yang amat dahsyat. Otak dah lama tak dapat oksigen, organ-organ lain pun terjejas dan ironinya, bila darah mula mengalir balik, itu pun boleh datangkan satu set masalah yang baru pula. Dan nombor ni, 72 jam, menunjukkan betapa serius dan tak menentunya keadaan lepas tu. Pasukan perubatan kena stabilkan pesakit, kawal suhu badan dia untuk lindungi otak dan lepas tu mereka kena tunggu Tunggu selama 3 hari penuh barulah mereka boleh ramal dengan lebih yakin tahap kerosakan otak yang mungkin dah berlaku. Bayangkan betapa mendebarkannya tempoh menunggu tu. Jadi, bila kita dah tengok keseluruhan proses yang rumit ni dari langkah pertama BLS sampailah ke rawatan rapi lepas ROSC, kita kembali semula kepada satu soalan yang lebih mendalam. Apa sebenarnya makna menyelamatkan nyawa? Jelas sekali, ia bukan setakat bagi jantung tu berdegup semula, tapi ia adalah tentang memulihkan seorang insan seutuhnya, minda, badan dan juga semangatnya. Satu gabungan usaha sains, kemahiran dan sifat kemanusiaan yang luar biasa.